Ini dia. Budak antu antu biskut Mary. Bertiga ketul makan. Siapa suka propolis kau kat kanan? Kan tu betul ya. Ini tu cuma. Makan lagi ya. Fatimah suka makan biskut Mary. Dia beli kat Tesco, RM2 lebih. Biskut Mary coklat, dia cicah dengan Milo. Ya, Fatimah? Tukar Fatimah. Miau. Dia lari. Ini tak kena ayah. Ya. Ini tak cakap ke mama. Okey, Fatimah. Bye-bye. Merah raya, Fatimah.